Ini orang yang kerap batuk sembuh dan batuk semula. Apa herbanya? Baik. Berartinya, dengar sini. Pak Haji nak sebut ya. Kebanyakannya orang yang kena dengan batuk kering. Ini satu sampel, contoh. Bila dia ambil rawatan 6 bulan, dia hospital. Maka dia dikatakan sudah sihat daripada batuk kering. Tapi sebenarnya dia masih ada batuk kering. Batuk ini, kita nak rawat dia, ada 2 herba yang paling berkesan, iaitu Probumin atau kapsul daripada ikan haruan plus dengan VCO. Itu ubat yang terbaik.